Untuk lagu kedua, terima Mr. Crow. Thank you.
Merci. Dah habis eh? Dah habis eh? Ha? Belum lagi? Alamak. Okey, terima kasih kepada pihak penganjur kena sudi menjemput Nephine Blues Band untuk menghiburkan anda semua hari ini. So, mana yang belakang tu boleh dekat sikit? Kak, abang, kita enjoy satu lagu ni. Lagu ni, saya rasa semua tahu. Dan kita boleh sing along untuk malam ni. Untuk anda semua, terimalah. Tiada lagi aku.
ke rock and roll. Ya, yeah, rock and roll, rock and roll. What?
Okay, ini lagu ni memang dari zaman-zaman 60-an ni, 60-an, 70-an. Okay, ini request daripada Mr. Soundman kita ni. Ini lagu apa kata orang tu, gimmick, lagu gimmick. Yeah. Thank you.